KPM. Hai Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan slot sukses SPM 2022 bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Untuk hari ini sebenarnya kita bawakan satu mata yang cukup menarik iaitu grafik komunikasi teknikal. Hmm, dan kalau anda melihat sekarang ini, di depan Irfan, kita ada beberapa model reka bentuk bangunan yang cukup hebat karyanya. Jadi pastinya juga kita akan bersama dengan seorang guru. Jadi kita saksikan dulu profil guru kita. itulah dia profil guru yang akan menemani Farhan ni. Kita persilakan Cikgu Zaliza Muhammad dari SMK Seri Sedang Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Khabar baik. Itulah dia. Senyum manis orangnya. Dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat. Kita persilakan Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Itulah dia guru-guru yang akan menemani kita untuk episod kali ini. Dan Cikgu, uh, katanya kita juga ada murid-murid Cikgu yang berada di dalam tanah sekarang. Apa kata kita perkenalkan mereka? Silakan. Okey, baiklah. Uh, saya ingin memperkenalkan murid-murid saya dari SMK Sulaiman Bentong. Hmm. Kaya ada Dari empat orang di eh? sini iaitu Iman Amsyar. Ha Iman. Hana. Nordini dan Nur Hafiza. Apa khabar semua? Apa khabar? Baik. Khabar baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, nampaknya cikgu kita bersama yeah. dengan tiga kuntum bunga bersama dengan seekor kumbang yeah, untuk episod kita kali ini. Jadi cikgu, seperti yang Cik Irfan katakan tadi, kita akan belajar mengenai mata pelajaran grafik komunikasi teknikal. Baik. Tapi topik yang akan kita perincikan apakah ya cikgu? Okey. okay terima kasih Irfan. Sama-sama. Okey, pelajaran kita pada hari ini berkenaan dengan lukisan bangunan tingkatan lima. Okey, kita akan pergi kepada uh, pengenalan kepada lukisan bangunan. Baiklah, kita lihat dekat sepaparan di sini ada contoh bergambar rumah kediaman setingkat. Kalau kita lihat reka bentuk bangunan yang ter, uh, cantik, indah. Ya, Di sini kita boleh... Uh, maaf, Silakan, tak boleh teruskan. Okay, lukisan bangunan merupakan uh, lukisan yang amat penting uh, dalam pembinaan sesebuah bangunan. Okey, dalam seni bina mana-mana uh, struktur binaan manusia yang digunakan untuk dihuni ataupun digunakan sebagai tempat pekerjaan uh, yang digunakan sehari-harian merupakan suatu uh, bangunan yang utama yang perlu kita ketahui uh, tentang uh, fungsi bangunan itu sendiri. Jadi di sebalik uh, Bangunan yang kita uh, didirikan ini uh, tentunya ada seseorang yang mereka bentuk bangunan dan seseorang itu tidak lain dan tidak bukan adalah seorang arkitek. So lukisan arkitek ni uh, penting di mana uh, memaparkan elemen-elemen uh, dalam binaan bangunan. Di mana lukisan bangunan ni akan digunakan oleh jurubina. Uh, dij dijadikan sebagai sumber rujukan sebelum uh, jurubina membina sesebuah bangunan. Okey, bangunan yang kamu tengok di situ adalah rumah kediaman setingkat. Okey. Di mana ada rekaan daripada subtur bawah iaitu pelan lantai, pelan bumbung dan juga uh, pelan uh, dinding. Kalau kamu lihat dekat situ dipaparkan unsur-unsur seni binanya. Kita boleh lihat dia punya simbol PY uh, tingkap, pintu, dinding dan sebagainya. Okay, lukisan yang kedua, kalau kamu lihat, uh, nampak ada perbezaan dari segi reka bentuk uh, bumbung. Uh, dia punya keadaan dinding pun berbeza-beza. Ini bergantung kepada um, reka bentuk arkitek ni dia mempunyai pelbagai uh, reka bentuk yang boleh diilhamkan bergantung kepada cita rasa uh, klien klien nak yang macam mana so dia boleh mempersembahkan uh, reka bentuk tersebut melalui lukisan bangunan hmm. Okey, itulah pengenalan kepada topik kita pada hari ini tadi cikgu ada cakap mengenai arkitek arkitek adalah orang yang bertanggungjawab melakukan hmm. lukisan untuk sebuah bangunan tapi apa lagi cikgu peranan seorang arkitek sebenarnya ok uh, arkitek ni berperanan sebagai uh, penasihat hmm. dia akan menasihati klien apakah ciri-ciri lukisan bangunan yang uh, diperlukan, perkara-perkara uh, yang perlu dititik beratkan uh, seperti uh, kestabilan struktur bangunan, dari segi kos pun perlu dititik beratkan, daripada, dari segi fasilitis ataupun kemudahan-kemudahan setempat okay? uh, perlu diambil kira sebelum binaan uh, sesuatu bangunan itu dapat direka bentuk baik dan tadi juga cikgu ada beritahu kepada saya dan murid-murid di rumah mm -hmm. di mana arkitek ni dia akan buat apa sahaja lukisan yang diperlukan oleh seorang klien mm -hmm. jadi ada tak cikgu ciri-ciri yang patut uh, arkitek itu tahu sebelum melakukan sebuah lukisan okey Eh uh, kita ini dia akan uh, membuat uh, suatu survey dia melihat keperluan uh, pelanggan dia akan tahu uh, dia akan ambil uh, survey daripada beberapa orang pelanggan uh, apakah uh, reka bentuk yang mereka perlukan berdasarkan kehendak mereka dari segi susun atau ruang dari segi uh, uh, penggunaan ruang itu sendiri dia perlu beritahu kepada klien uh, susun atau ...ruang-ruang tersebut dan Baik. juga fungsi setiap ruang. Dan apakah dia punya rekaan bentuk yang macam manakah yang dia hendak... Hmm. ...dia akan uh, beritahu kepada klien yang mana yang dia sukai. Kemudian nah, uh, arkitek ini akan mereka bentuk bagi pihak klienlah. Dia akan buat desain, beberapa desain. Hmm. Kemudian dia akan present ataupun dipersembahkan kepada klien... ...dan klien akan memilih yang manakah desain yang terbaik... Hmm. Uh, ...untuk dijadikan sebagai... Uh, rumah kediaman bagi dia uh, jadi hasrat ataupun cita rasa tu dapat dilahirkan melalui lukisan bangunan lah ha, itulah fungsi arkitek sebenarnya hmm. di mana arkitek ini akan memenuhi kehendak pengguna kehendak ataupun pengguna. penghuni kediaman yang hmm. akan didirikan nanti dan satu lagi soalan yang boleh saya kepada cikgu, hmm. dari segi kos pula cikgu, kalau hmm. banyak Um, kalau kita ada macam banyak kosnya uh -huh. ataupun kita ada satu pelan yang mungkin uh, rumit ataupun sukar untuk didirikan uh -huh. adakah uh -huh. itu juga akan apa um, kata apa memberikan Pengaruhi... satu faktor kos cikgu. Uh, ya ha, ha bagaimana kos ni uh, dipengaruhi oleh reka bentuk bangunan okay. dan juga keluasan keluasan uh -huh. sesuatu bangunan uh, semakin uh, luas bangunan maka semakin tinggi kos, uh, kos yang pembinaan yang uh -huh. kerana apa kerana dia memerlukan bahan binaan yang banyak okay. uh, begitu juga dengan rekaan bumbung uh -huh. okey makin complicated bentuk bumbung Baik. makin meningkatlah kos pembinaan itulah itu itulah dia ha, nampaknya kejap lagi kita akan ada banyak lagi diskusi mengenai topik kita berkenaan dengan mata pelajaran grafik komunikasi teknik Jadi jom kita berdekat seketika teruskan bersama kami tentunya di detik TV KPF Didik TV KPM Didik TV KPM Inilah dia slot sukses SPM 2022 bersama Cik Irfan dan Cik Gozali tentunya. Kita sedang belajar mengenai mata pelajaran grafik komunikasi teknikal dan kita sedang mendalami mengenai ilmu lukisan bangunan. Jadi untuk itu Cikgu, segmen kali ini apa pula diskusi kita? Baiklah, uh, yang seterusnya kita akan mempelajari tentang elemen lukisan bangunan. Okey, lukisan bangunan ini perlu lengkap dan terperinci. Jadi mari kita lihat apakah elemen dalam lukisan bangunan. Okey, di sini kita tengok lukisan pelan. Okey, lukisan pelan ini yang pertama perlu diadakan uh, uh, terdiri daripada empat iaitu pelan lokasi, pelan tapak, pelan lantai dan pelan bumbung. Okey, elemen yang kedua yang perlu difahami iaitu lukisan pandangan. Okey, uh, lukisan seterusnya adalah lukisan keratan dan yang terakhir ialah lukisan terperinci. Baik kita lihat satu demi satu apakah itu dinamakan lukisan pelan. Baik kita tengok. Okey, first, lukisan pelan ni ialah lukisan yang dilukis dari pandangan atas. Daripada pandangan atas, kita berata, berada di bahagian atas kemudian kita lihat di bahagian bawah. So kelihatan suatu pelan. Okey, pelan yang pertama yang perlu kita terokai ialah pelan lokasi. Okey, pelan lokasi ni adalah pelan petunjuk bagi projek yang hendak dibina iaitu kedudukan tapak cadangan pembinaan. Biasanya pelan ni kalau kita lihat daripada atas dia jauh sangat dan dia sangat kecil. Okey, untuk membezakan antara lokasi-lokasi uh, yang ditunjukkan ini, uh, ia punya pelan lokasi ni dia akan diloretkan dengan warna yang berbeza. So tapak cadangan ni kita boleh lihat dari petunjuk yang diberikan. Dia akan tuliskan tapak cadangan. Okey, dekat tapak cadangan ni kita boleh lihat dia punya kawasan persekitaran. Kawasan persekitaran yang ada dekat situ ialah lot-lot tanah yang berdekatan, sempadan tanah, jalan besar dan juga uh, kemudahan-kemudahan yang berdekatan seperti masjid, kedai runcit, pejabat polis atau kompleks tenis atau kalau ada dekat situ ada juga uh, ditunjukkan saliran-saliran air seperti sungai, dia punya aras tanah. Contohnya kalau kawasan itu berbukit dia akan tunjukkan uh, topografi, ketinggian uh, bukit-bukau, ya. Baiklah, uh, yang kedua Uh, di sini uh, kita nak beritahu ya dia punya info penting uh, pelan lokasi dan pelan tapak ni perlu dilukis mengikut arah utara. Okey, ini adalah panduan khas. Baik, kita tengok uh, pelan yang selanjutnya ialah pelan tapak. Selepas kita tahu pelan lokasi, kedudukan tapak, kita perlu tahu pelan tapak yang terperinci tentang binaan ya, tentang binaan yang kita nak buat ni. ...kita mesti tunjukkan dengan lebih terperinci, ya. Okey, so, ya lebih spesifik. So, kalau di sini kita nampak rumah, maka di sini ada ditunjukkan dimensi rumah panjang darat lebar... ...dan ada bahagian yang berdekatan dengannya adalah jalan masuk ataupun pintu masuk. Ada ditunjukkan dimensi yang tidak begitu jelas sangat iaitu panjang lebar... Kemudian ada tangki septik. Tangki septik ni penting sebab apa? Uh, akan mereka bentuk toilet ataupun tandas berdekatan dengan tangki septik. Sebab apa? Untuk penyelenggaraan pada masa hadapan. Baik. Okay, kemudian kita pergi ke aa, pelan lantai. Okay, pelan lantai ni adalah lebih spesifik lagi di mana kita nampak dia punya keseluruhan ruang pada pelan lantai. Okey, lukisan ini adalah melukisan berskala. Pada pelan lantai ini akan ditunjukkan ruang-ruang, jenis ruang. Contohnya ruang tamu, ruang keluarga, bilik satu, bilik dua, ruang dapur, ruang makan. Dan di atas pelan lantai juga ada ditunjukkan kemasan lantai. Ha, kemasan lantai dan juga ada ditunjukkan sedikit notas nota berkenaan dengan uh, pembinaan ha, sesuatu pembinaan dekat sini dia memberi gambaran khusus kepada jurubina bagaimanakah skop pembinaan yang akan dibuat di tapak pembinaan nanti. Okey, uh, kita sedia maklum bahawasanya lukisan berskala ini adalah lukisan yang ada dimensi lengkap. So cikgu nak tanya di antara keempat-empat murid ini, uh, kebiasaannya lukisan berskala yang apakah yang biasa kita pakai? Boleh tak salah seorang daripada kamu beritahu kepada saya? Siapa nak tolong? Tak jawab soalan ni. Saya nak jawab. Silakan anak murid cikgu. Satu Silakan. nisbah 50. Satu nisbah 50. Okey, betul. Lagi-lagi? Lagi? Ada lagi tu. Satu nisbah 100. Satu nisbah 100. Ya. Yeah. Okey, betul-betul. Lagi? Satu nisbah 200. Okey, alhamdulillah. Semua betul. Semua Tanya. Semua betul. Tahniah Malaysia. Okey, hmm. betul. Oh, baiklah. Um, ini dia skala yang digunakan memang tepat sekali. Baik. Okey, yang seterusnya ialah pelan bumbung. Pelan bumbung ni merujuk kepada struktur yang teratas sekali di mana kita boleh lihat dia punya rupa bentuk bumbung. Rupa bentuk bumbung, kita boleh lihat kecerunan bumbung. Okey, setiap bumbung ni dia ada kecerunannya yang tersendiri dan juga ada dimensi. So kita boleh lihat ada punya gambar di sebelah Okey di sini ada ditunjukkan ada aero kiri kanan depan dan belakang. Aero itu menunjukkan arah aliran air hujan turun ke uh, uh, ke mana? Ke saliran bawah iaitu longkang. Okey. Dan ada juga sedikit catatan dekat situ ada binaan bumbung, ya? Yeah? Baik. Kemudian kita pergi ke elemen yang selanjutnya ialah lukisan pandangan. Baik, lukisan pandangan ni kamu telah belajar Uh, semasa tingkatan empat yang lalu. So di sini dia akan memaparkan beberapa pandangan. Okey, apakah pandangan yang utama yang perlu ada pada lukisan bangunan? Boleh sebutkan? Ada beberapa lukisan pandangan dalam lukisan bangunan. Siapa nak uh, bagi tahu kak cikgu apakah nama lukisan pandangan uh, dalam lukisan bangunan ini? Baik, silakan murid-murid dari murid -murid. SMK Sulaiman. Selain ah, Iman mungkin? Pandangan hadapan. Siapa yang jawab oh, tu? Okey, Dini, Farzana. Oh, Dini, bagus. Pandangan hadapan, betul. Lagi? Apa lagi pandangan yang ada? Pandangan ya, ada. belakang. Pandangan okay. belakang, okey, baik, betul. Pandangan sisi. Pandangan sisi, okey. Sisi ada dua. Sisi kiri dan sisi kanan. Okey, betul. Tahniah, ya. Okey, sebenarnya lukisan pandangan ini menunjukkan gambaran di sebelah luar keseluruhan bangunan. Dekat situ ada ditunjukkan binaan-binaan utama yang kita boleh lihat ialah macam dinding, ada reka bentuk tingkap, pintu, bumbung yang jelas, okey, yang jelas. Dan cikgu nak tanya lagi untuk melukis lukisan pandangan ini, pandangan hadapan, pandangan sisi, apakah konsep menjurang yang biasa digunakan? Berikan uh, nama konsep unjuran tersebut. Konsep unjuran. Baik, silakan murid-murid. Siapa nak cuba? Antara empat orang yang bertuah Antara hari ini. Antara empat orang ni, apakah konsep unjuran untuk melukis ataupun untuk menghasilkan pandangan hadapan, pandangan sisi ataupun pandangan belakang? Ada siapa yang tahu? unjuran otografi? Ya, betul. Ha. Tahniah, Memang betul. Itulah jawapan dia iaitu unjuran autografik. Okey. Uh, elemen yang selanjutnya ialah lukisan keratan. Lukisan keratan ni ialah lukisan di mana kita uh, ingin melihat isi dalam dalam lukisan bangunan tersebut. Kita boleh lihat dia punya struktur bumbung, tangki, binaan uh, tiang, dinding, pintu, lantai dan ada ukuran tinggi. Dekat situ dia akan menunjukkan kepada jurubina apakah bahan-bahan binaan yang digunakan dalam pembinaan ini. Ya. Okay. Uh, lukisan yang seterusnya ialah lukisan terperinci. Lukisan terperinci ini dia fokus kepada simbol-simbol uh, simbol -simbol piawai seni bina seperti pintu, tingkap. Dia nak tengok yang lebih terperinci. Apakah bahan binaan yang digunakan untuk membina sebuah pintu ya dia tunjuk dengan detail kemudian ada dia punya ukuran lebar pintu ada tinggi pintu yang akan digunakan sebagai panduan dalam uh, pembinaan nanti baik uh, Selanjutnya, kita akan uh, uji kefahaman murid melalui uh, soalan ini iaitu soalan contoh bahagian A okey saya harapkan keempat-empat ini bolehlah mencuba memberikan jawapan yang tepat kepada saya. Baiklah, namakan jenis pelan rumah yang bertanda A. Siapa nak cuba? Silakan, murid-murid. Silakan, Cikgu. Murid -murid. Dan pelan mungkin lokasi. yang di rumah juga boleh cuba. Silakan. siapa tu? Uh, Dini. Ya, yeah, ha. silakan. Pelan lokasi. Pelan lokasi. Okay, yang pertama adalah pelan lokasi. Okay, betul, betul. Kan, Cikgu? Okay, betul. Betul. Betul, Irfan. Okey. Okey, uh, B. Pelan tapak. Pelan tapak. Okey, Rauzatul okay, Zatul yang okay, menjawab. Okey, betul Hana. Pelan tapak, si? Pelan lantai. Pelan lantai. Ya, betul Iman Amsyar. Dan yang terakhir sekali, siapa lagi belum jawab? Ah, ha. Yang belum jawab? Yang belum jawab ni. Ah, ha. Dia apa tu? Pelan nah, saya apa saya tu? Saya nak jawab cikgu. Nak jawab? Ah, boleh saya ah, cuba? Boleh, okay. boleh, boleh. Saya nak cuba pelan bumbung cikgu. Pelan bumbung. Betul ke ni? Betul. Okay, macam mana Irfan kata ini pelan bumbung ya? Sebab Irfan nampak di situ cikgu itu adalah uh, lukisan bumbung yang ada di bahagian atas cikgu. Ya, yeah, memang pandai Irfan ni. Boleh betul. masuk pelan JKT. Betul. Okey, pelan okay, bumbung. Okey, betul. Pelan bumbung. Uh -huh. Okey, tanya eh Irfan. Baik, Alright. cikgu Satoshi. Ha, seterusnya okay. kita akan mempelajari tentang jenis-jenis bumbung. Hmm. Okey, di sini cikgu. cikgu. Uh, ah, ada model. Cikgu dah datang klas. dekat saya. Ah, di sini. Okey, okay, ada banyak jenis bumbung Setuju. sebenarnya yang perlu diketahui oleh murid. Hmm. Okey, yang uh, biasa kita uh, tahu ialah bumbung limas, okay. uh, limas Belanda, hmm. uh, bumbung tebeng layar, right. uh, bumbung uh, pisang sesikat. Pernah dengar hmm. tak? Ah, Saya kurang pastilah, Cikgu. pasti Cikgu. Okay, Dah pasti. Okey, bumbung layang-layang, okay. uh, bumbung Gabriel uh, dan uh, bumbung Mansard, iaitu uh -huh. bumbung Perancis. So, di sini saya akan tunjukkan uh, dia punya uh, jenis bumbung yang terdapat pada model reka bentuk bangunan ini. Boleh, Cikgu. Okey, okay. tengok dulu. yang pertama ni. Uh, bangunan ini sebenarnya dari United Kingdom. Okay. So, bumbung dekat sini kita lihat dia ada kecuraman ada dua kecuraman iaitu di sebelah kiri dan sebelah kanan. Okay. dan di sebelah sisi ini, dia punya keadaan dinding dia rapat sampai ke bumbung. Ah, okay. nampak cikgu? Ah, di okay. sisi kiri, kemudian di sisi kanan ini pun sama. Rapat dia tak, bumbung. dia tak ada bumbung, dia ada dinding. Betul. Rapat sampai ke bumbung ini. So, ini kita panggil bumbung tebeng layar bumbung tebeng, tebeng laya. Okay. Ini bumbung tebeng laya. Dia ada dua sahaja kecurunan. Ah, ha, dua sahaja. Macam, kecurunan. Bentuk tiga, ha, macam bentuk segi tiga tu je. macam bentuk segi tiga. Macam bentuk segi tiga, tapi bukan bentuk segi tiga ni. Ini bentuk Betul V. Lah. Ah, bentuk, ha, v. bentuk V ni. Ini yes, ha, Ah, ni bentuk V okay. ni. Okey. Baik, okay. baik. Dekat sini kita boleh lihat juga uh, dia punya uh, bumbung ni. Uh -huh. Bumbung ni ialah bumbung Gabriel. Biasanya bumbung Gabriel ni dia semi bulatan, tapi di sini dia lukis... Uh, Suku pula, Tan. Suku ha, boleh belakang. juga. Dijadikan sebagai awning untuk tingkap. Okey, okay. faham. Okey, yeah, kemudian kita okay. tengok... Jadi, bumbung dari UK. Yang ha, ini daripada dari UK pula, ni. Ha. Okey, kemudian yang kedua, kita tengok ni bumbung dia. Okay. Ini daripada Turki. Dan ini Turki. adalah bumbung limas. Sebab apa ni dinamakan bumbung limas? Sebab dia punya sisi dia bentuk macam segitiga. Ah. Ha. Dia ada kecuraman di sebelah sisi, okay. di sebelah hadapan dan belakang. Okey, ini dinamakan... Uh, bumbung limas. limas hmm. ha. Dan dinding dia, dia tidak rapat sampai ke atas. Tak sama macam UK tak tadi? Tak sama. Ini sampai ke atap kan? Okay. Ini hanya sampai ke bahagian... Uh, tingkap? Ha. Bukan tingkap. di atas uh, beam namanya. Oh, rasuk. beam. Ha, rasuk. Ah. Atas itu sahaja. Ha, Itu perbezaan. Legal, eh? okay. Okay. Dan ini adalah bumbung uh, dom. Bentuk bulat. Sebab Turki ni kan negara Islam kan? Betul. Dia buat uh, bumbung bentuk dom kat sini. Okay. Dia ada rekaan-rekaan yang menarik sekali... Okey, kemudian Baik. kita tengok yang seterusnya ini dia. Ha, -ha. Okey, saya rasa semua orang pernah lihat bumbung ini, saya dia rasa. daripada Indonesia. Ah, eh, ha, daripada oh. Indonesia. So, ini bumbung apakah namanya? Ha. Siapa tahu ni? Bukan ke tu Minangkabau, cikgu? Oh, Minangkabau. Ha -ha. Ya. Oh, betul. betul. Okey, okay, ini ialah bumbung Minangkabau. Ha. Bumbung Minangkabau, yang ni bentuk dia tidak boleh diubah suai. Ini betul. adalah original daripada hmm. Indonesia. Dan kita ada bumbung ini di Negeri Sembilan. Negeri Sembilan, betul. Hmm, kita kalau pergi Negeri Sembilan, kita akan nampak rumah-rumah ha, rumah yang bumbung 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 macam ini. begini. Okey. Okay. Okay. Yang... Kita ada apa lagi, Cikgu? Okey, ini dia. Ah, ha, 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 Silakan, ini. Cikgu. Ini dari mana ni? Ini adalah rumah Kimchi Korea. Anak saya. Ah, okey. Bumbung <laughs> okay. ni istimewa. Ini ialah bumbung kombinasi kombinasi antara bumbung tebing laya dan bumbung limas. So terbentuknya limas Belanda. Maksudnya separuh limas separuh tebing laya. Dan dia punya kecerunan ni semua arah ada. Depan Belakang, sisi kiri, sisi kanan, semuanya ada kecerunan. Okey. Dan oh, yang, itu uh, rumah kimchi dari, Kim dari Korea. Ini kimchi dari Korea. Ini rumah dari mana pula Cikgu? Okey, Ini dekat? dari mana ni? Ini adalah dari Jerman. Jerman. Dia sama dengan negeri negara ni eh? UK Ah UK. Ah ha, ni. Dia ada uh, kecerunan uh, depan dan belakang. Okay. Manakala sisi kiri dan sisi uh, kanan dia adalah dinding rapat ke bumbung. Hmm. Ini adalah bumbung tebing layar. Tebing okay. layar. Okey. So, okay. Untuk Malaysia saya tak sebut kan? Betul cikgu? Okay. Masih belum cerita ah, sebut lagi. Saya belum sebut. Malaysia ni nak pakai bumbung apa? Baiklah Malaysia ni dia ada dua kumpulan bu uh, bumbung. Uh -huh. Okey, uh, pembinaan bumbung yang pertama ialah bumbung rata. Bumbung rata ni dia punya darjah ketinggian dia adalah kurang daripada 10 darjah. Baik. Manakala pembinaan yang kedua ialah bumbung curam iaitu melebihi daripada 10 darjah. Jadi saya nak tanya murid-murid yang ada di dalam sini uh, yang manakah kumpulan bumbung yang paling sesuai digunakan di Malaysia? Adakah bumbung rata ataupun bumbung bercuram? Okey, silakan murid-murid cikgu silakan. siapa nak cuba? Yang mana satu lebih sesuai uh, kita gunakan curam. di Malaysia? Bumbung curam. Bumbung curam kata okay, Dini Frisat. Okey, betul tu. Bumbung curam. Tapi kenapa cikgu ya? Kenapa ya. kena ada bumbung yang curam? Ah uh, tu. Ah uh, saya nak tanya murid Zat saya juga murid. boleh. Ha, uh, uh. Okey, berikan justifikasi anda. Ah uh, kenapa anda memilih curam hmm. yang paling sesuai di Malaysia? Kenapa curam? Sebab kalau ya? Malaysia ni ada iklim panas dan lembap sepanjang tahun. So, maksudnya uh, bila guna bumbung curam ni lagi senang air hujan untuk mengalir ke longkang lah. Ah okay. begitu. Oh. Memang itu jawapan dia Irfan. Yang cepat sekali itu memang jawapan yang saya kehendaki. Okay. Kecuraman itu bertujuan untuk pengaliran air, air hujan, hujan yang deras sebab kita tahu Malaysia ni kan kerap hujan. Okey. Itulah ya. dia uh, antara orang kata apa bumbu-bumbu yang terdapat di dunia termasuk di negara kita negara ya. Malaysia. Mungkin cikgu boleh teruskan dengan ya. uh, kita punya explanation mengenai jenis-jenis. Silakan cikgu. Okey, jenis-jenis bumbung yang seterusnya kita boleh lihat di sini. Okey, yang pertama kita lihat rajah bergambar. So, cikgu nak tanya murid-murid uh, sekalian Uh, setelah Cikgu memberi penerangan setiap jenis bumbung yang terdapat di atas meja tadi, uh, apakah nama spesifik uh, bumbung yang ada di dalam gambar ini? Okay, siapa nak cuba jenis bumbung apa tu? Hmm, seperti yang apa kita diskus ah, tadi? Okay. Daripada pada uh, pelajaran yang lalu, mungkin kamu dah boleh kenal pasti jenis bumbung ini ya. Tengok gambar betul-betul. Perhatikan betul-betul. Ha, apakah nama mana? jenis bumbung ini? Siapa nak cuba? Okay, siapa nak cuba tu? Ha, Hafiza. Bumbung tebing layar. Bumbung tebing, tebing layar. layar. Bagus. Tepat. Betul, Hafiz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Okey, ini betul. Ini keadaan pelan bila dilihat daripada pandangan atas. Baik, yang seterusnya. Ha, yang kedua. Gambar yang kedua ni bumbung apa ni? Bumbung limas. Bumbung limas. Yes. Sangat betul, tanya. tanya Dan yang ketiga. Okey, okay. sebelum tu kita tengok dulu plan dia. Ha, ini plan ah. dia. Kita tengok dia punya keadaan plan. Okey, yang seterusnya. Ha, ini. ini hmm, cantik, warna merah. Warna merah. Okey, bumbung jenis apakah ini? Hmm. Macam ada gabungan lah. ciri ha, ada gabungan Okey, siapa nak cuba? Iman? Uh, bumbung limas Belanda. Limas, limas Belanda, Belanda. Memang tepat sekali. Ini adalah bumbung uh, gabungan. Gabungan. Ha, Antara? Gabungan. Antara tebing layar dan limas. Aa. So, namanya diberi Limas, limas Belanda. Belanda. Okey, okay. itulah dia. Saya sejujur jawab bersama dengan cikgu di mana murid-murid dah memahami antara jenis bumbung yang terdapat di dunia termasuk negara kita. Negara Malaysia kita menggunakan bumbung yang ada curam cikgu eh. Kan? Ah, bumbung curam. Bumbung curam mm -hmm. namanya. Okey. Terima kasih cikgu untuk pengajaran di segmen ini. Jadi jom kita berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami tentunya di Didik TV KPM selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV yes. KPM Baiklah, ada saya menyaksikan slot sukses SPM 2022 bersama saya Irfan dan Cikgu Zaliza tentunya. Untuk segmen kali ini, kita akan bawakan satu diskusi yang berlainan pula mengenai simbol piawai dalam lukisan bangunan. Jadi Cikgu, jom apa kita teruskan. Baik, kita tengok yang seterusnya. Kita akan belajar tentang simbol piawai dalam lukisan bangunan. Okay, banyak simbol piawai dalam lukisan bangunan ni Okay, bermula daripada dinding, bumbung, tingkap, pintu, lantai dan sebagainya. Okey. So uh, seperti yang awak belajar sebelum ini, kita ada satu institusi kepiawaian yang akan menjaga standard simbol, yang akan melukis simbol piawai dalam lukisan bangunan ini. So cikgu nak tanya, ya, yeah. Berikan kepada saya dua institusi kepiawaian dalam menentukan keseragaman simbol piawai dalam lukisan bangunan. Siapa nak bagi tahu jawapan kepada saya? Apakah institusi tersebut? Ada yang nak cuba? Silakan. nak cuba. Ha. British Standard. British Standard. Oh, betul Nurzini. Okey, Itu okay, yang pertama betul. satu lagi. Yang pertama satu lagi. Malaysian standard. Malaysia standard. Betul Hana Tania. Okey, itulah dua institusi standard. yang akan mengawal British standard dan juga Malaysian Malaysia standard. standard. Oh. Okey. Baik, kita teruskan lagi. Silakan, dia punya simbol seni bina bermula dengan pintu berengsel. Setiap rumah mesti ada pintunya. Betul. Kalau tidak macam mana penghuni ...nak keluar masuk ke dalam rumah kan? So, mesti ada pintu. So, di sini kita akan tunjukkan pintu berensel kanan ataupun kiri. So, kita lihat pada lukisan pelan. Nampak ukuran 900mm diambil daripada tepi ke tepi. Daripada hujung ke hujung. Dan di sana ditunjukkan dia punya... Uh, ketebalan bingkai ataupun rangka pintu iaitu 100 mm okay. dan di sini ada uh, garisan garisan yang melekat pada uh, dinding itu dinamakan engsel pintu mesti dipegang oleh engsel supaya diboleh buka tutup buka tutup so ini kita panggil pintu berengsel kanan sebab apa dia melekat dekat dinding kanan okey kita tengok yang seterusnya, ini adalah pintu, nampak garisan di sebelah kiri, ini garisan sebelah kiri, so namanya ialah pintu berensel kiri. Okey, kita lihat pula lukisan pandangan untuk pintu berensel ini. Okey, kita lihat kalau uh, lukisan pandangan kita boleh lihat dia punya keadaan ensel ditunjukkan sebegini macam arrow. Arrow ke kanan maksudnya pintu berensel kanan. Okay. Arrow ke kiri adalah pintu berensel kiri. Baik, kita tengok simbol yang kedua ialah pintu berensel tanpa jenang. Okay, pintu berensel tanpa jenang. Kalau kita masuk tadi uh, masuk rumah kita kita uh, masuk. Kemudian pintu terbuka. Tanpa jenang ni bererti tidak ada tiang di tengah-tengah. Okey, tidak ada tiang di tengah-tengah. So, kita boleh lihat lukisan pelan dia macam ni. Ha ni buka. Ada dua daun pintu. Kita masuk ke dalam rumah. Dan di, dekat sini tidak ada jenang. Itu namanya pintu berensel tanpa jenang. Dan ensel uh, dia ada kiri dan kanan. So, keadaan uh, lukisan pandangan kita boleh lihat seperti inilah. Okey, arrow kiri kanan. Ero kiri kanan macam tu. Okey, kemudian kita boleh lihat uh, setiap pintu mesti ada rangka pintu. Okey, rangka pintu ni dia dilukis uh, menegak kiri dan kanan. Kemudian di atasnya pun ada uh, macam tu. Ini adalah rangka pintu. Kemudian kita beli pintu masukkan pintu dekat sini. Dan kemudian kita tersebut. letak ensel. Okey, letak ensel. Okay. Di bahagian bawah ni tak perlu ada rangka pintu. Dia lantai sahaja. So, dia akan lukis dalam keadaan straight macam ni. Ini menunjukkan lantai. Paras lantai. Okey, paras lantai. Setiap pintu mesti ada rangka pintu, ya. Baik. Okey, yang ketiga ialah pintu gelangsa kembar dua. Okey, saiz pintu gelangsa kembar dua, dia... Biasa kita pakai 2000 mm yang diambil daripada hujung ke hujung. Maksudnya dia termasuk sekali dengan rangka pintu. Okey, kemudian ada cermin pintu gelangsar yang di uh, ukur sebanyak 1000 mm. mm. Ah, ha, 1000 mm dan ada selisih dekat sini sebab pintu gelangsar kan ada selisih. Kita Betul. tolak ke kiri ataupun ke kanan. Okey, keadaan lukisan pandangnya macam ni. Ha ni. Sebab kita nak gelansarkan ke kanan, okey. So dia akan terbuka lah. So maksudnya bukaannya ada satu. Satu je bukaan dia. Dia tak boleh dua-dua. Ha, satu je bukaan. Kena salah satu cikgu ya. Salah satu je. Okay. Ha, tak boleh dua-dua. Kalau dua-dua, dia punya daun pintu ni nak ke mana? Betul. Sebab dia punya ruang kat sini saja. Okey, kemudian dia punya uh, rangka pintu Bentuk dia sama dengan pintu berensil tadi. Dia ada rangka macam dia ni. Rangka. Ha, rangka macam ni. Dekat bawah dia, dia tutup je. Dia lantai ha, je. Dia lantai je. Lepas tu kat dalam ni kita nak isikan dengan panel pintu. Pintu bercermin ke. So dia ada, panel pintu bercermin dia ada bingkai lagi. Sebab nak tutup dia punya kaca tu. So dia akan uh, lukis macam ni. Ni garisan. Kemudian ada uh, bingkai cermin ya? ha, cermin ada okay. tanda simbol lah mesti tulis uh, simbol dia dan di sini di uh, sini macam ni okay, okay. dan macam ni ha, so Baik. ini dia punya simbol ni mesti buat lah ini tandanya cermin cermin ha, ini, ha, ini kena, kena ada garisan ni. tu cikgu ha, kena ada garisan ni okay. kalau tak ada nanti kita anggap itu ialah pintu, pintu belasah kembar kayu hmm. ha, kembar dua tapi kayu dia punya kayu. material atau bahan dia Okey untuk kembar 3 Okey ah, untuk pintu gelasah kembar 3 Saya nak awak lukis ah. Okey saya nak awak lukis Pintu gelasah kembar 3 okay. Gunakan aplikasi Pintu gelasah kembar 2 Kan Pintu gelasah kembar 2 Dia ada dua daun pintu Kalau pintu gelasah kembar 3 Ada berapa daun pintu So cikgu ah. nak awak lukis Okey Sekali dengan ukuran ke cikgu ah, Tak perlu lah ah, tak, ah, tak perlu lagi ah, tak ukuran Tak perlu lah Ukuran okay, okay. gunakan perkadaran Kita lukis dulu ah, Gunakan perkadaran saiz lah Okey Pintu gelangsa kembar tiga. Kita ha, saksikan bagaimana tiga. lukisan yang okay. akan dilakukan oleh murid-murid. Silakan. So, saya akan uh, tengok jawapan murid. Boleh Baik. angkat. Okey. Dah, ha, dah, dah, okay. okay. dah ada ke yang dah siap? Dah ada siap ke? Boleh tunjukkan kepada saya. Apakah ha. uh, tengok juga bentuk uh, lukisan pandangan untuk pintu gelangsa, gelangsa kembar, kembar tiga. tiga. Ha. Kalau Boleh. dua, dua pintu. Aa, Kalau kembar tiga, tiga pintu. Okey, kita tengok. Oh, cantik lah juga lukisan oh, Ya Allah, cantiknya. Memang. Okey, okay. uh, Hana, betul? Hafizah. Betul. Okey. Okey, Iman, Iman. Amsha pun betul. Cantik. Nordini Firzana pun betul. Full lah, Ah, ha, okay. cumanya tak ada error je ah. Ha. Ah. tak ada error je Tak apa, error kamu letak aja. Okey, tanya tanya. <laughs> Tapi error ni macam mana cikgu? Ha. Kalau boleh cikgu cerita ah. Ha. kan. Ha. Kalau error dia, okey, uh, kita tengok kat sini ya, oh. uh, okay. error dia. Okey, betul uh, dia punya jawapan kamu. Ah, uh, ni error dia. Okey. Ah, uh, uh, bahagian sini ni dia uh, gelansarkan ke tengah. Kan, ke tengah yang ni pun boleh gansakan lagi lah. Okey cikgu, ha. kalau dalam periksaan, misalnya mula-mula terlupa nak buat error ataupun uh, nak panah ni, adakah markah akan ditolak cikgu? Ha, markah akan ditolak lah ha, sebab okay. simbol PAY ni dia mesti set satu set, didatangkan satu set. dengan satu set yang betul punya. Hmm. So, salah satu kamu tertinggal, markah tidak ada lah, takkan diberikan lah, rugilah. Hmm. Lukisan dah cantik tapi terlupa lukis error ha, kan, okay. ha, so mesti ada lah, ha, macam tu. Alright. Okey, kemudian pintu kaca kembar empat sama a okay. uh, rekaan dia. So kamu boleh uh, lihat di sini uh, tingkap berensel kanan. Okey, tingkap berensel kanan dia lebih sa kurang sama je dengan pintu. Okey, cumanya frame dia keseluruhan. Frame dia dilukis keseluruhan. Ensel ditunjukkan dengan arrow ya. Yeah. Okey, kemudian tingkap gelangsa mengufuk. Okey, tingkap gelangsa mengufuk dia macam pintu gelangsa kembar dua. Okey. Okey, kemudian tingkat rem kaca boleh laras. Tingkat rem kaca boleh laras ni tingkat yang popular. So cikgu nak awak tunjukkan dan lukiskan pandangan hadapan tingkat rem kaca boleh laras, rem kaca boleh laras dan tingkat rem kaca tetap. Okey Cikgu nak buat perbandingan. Okey, okay. ha, okay. okey. Berikan jawapan anda. Okey, antara tingkat rem kaca boleh laras dan juga tingkat rem kaca tetap, cikgu ya. Yeah, ha. Baik silakan murid murid kalau ada yang dah bersedia, sila tunjukkan okay, lukisan silakan. anda. Silakan. Okey. Okay. Ada yang dah... Ah, Iman. Okey. Dini dah siap. Iman dah siap. Hafizah oh, dah siap. Okey. Okay, cikgu uh, lihat dulu. Komen sedikit. Okey. Tengok. Okey. Okey. Untuk tingkat rem kaca boleh laras. No ni betul. Okey. Uh, Hana betul juga. Uh, Okey. Hafizah. Hafizah ya? pun betul. Uh, Hafizah pun betul. Tanya. Okey, uh, kemudian kinca uh, apa tu tingkat rem kaca tetap? Macam mana pula? Tingkat rem kaca tetap? Bagaimana perbezaan antara dua okay. tingkat tersebut? Okey. Tingkat rem so, kaca eh. tetap. Okay. Tunjukkan kepada Tunjuk. kamera. Tunjuk. Ah, okey. Okey, De dekat sini kita tengok ya. Okey, kita tengok okay. Hafizah Tingkat rem kaca tetap dia uh, tetap ada tiga panel uh, Cermin. cermin Itu ada empat, ada empat, ada empat. So sebenarnya pendulum bercermin ini boleh sama ada tiga ataupun empat. Jadi jawapan keempat-empat ini betul. Betul belakang. Okay, Itulah perbezaan. Uh, yang boleh laras tadi, dia ada banyak. Betul? So uh, bilangan kacanya ada lapan. So kalau murid lukis tujuh pun betul, lapan pun betul. Itu okay. perbezaan okay, cik cik tanya semua. dari segi pandangan nombornya ada yeah. berapa. Ya. So inilah simbol-simbol yang utama yang perlu ada dalam lukisan bangunan sebenarnya. Pintu, tingkap. Pintu, tingkap. Ah, ha, itu. Okey, okay. okay. ada lagi tak Cikgu? Okey, ada ini adalah jawapan kamu tadi. Okey, tadi dah memang betul Terus jawapan ]kan kamu. Okey, ni tingkap berMC atas lebih kurang sama sahaja. Okey. Uh -huh. Okey, Cikgu paparkan sahaja betul. sebab ini adalah Terlihat. maklumat umum yang memang awak dah ketahui. Okey. Okay. Ah ini gerbang. Biasa kita panggil gerbang pintu tapi sebenarnya bukan pintu. Dia adalah gerbang ataupun ash sebagai laluan, laluan masuk ataupun laluan keluar. Okey ni dia keadaan dia. Kemudian dinding batu bata. Ah ini dilukis daripada pelan, dia ada dua garisan selari, ah dia ada jarak di antara satu sama lain. Ni kemudian kita tengok lukisan pandangan dia punya susunan batu bata. Kita boleh lihat oh itu batu bata. Kemudian kaca, kaca yang macam saya tunjuk tadi simbol dia okay, macam ya. tu. Okey dan kita lihat jubin. Jubin ni ialah kemasan lantai dilukis bentuk macam tu. Ha, garis-garis macam grip. Macam grip betul. Ah ha, macam grip. itu adalah jubin dan yang terakhir kita boleh lihat konkrit. Okay. Konkrit ialah binaan yang utama. Campuran simen, pasir dan batu kerike dan di dekat sini dia ada simbol-simbol lah ada simbol segi tiga ada bulat ada kecil-kecil kecil-kecil itu adalah campuran simen pasir dan batu kerike ini jamakan konkrit. Okey okay. cikgu, uh, Rasanya ada soalan kepada murid-murid kita betul? Ya. Yeah. Ha, ah, apa okay. kata kita ajukan soalan tersebut kepada mereka. Okey, okay. so sekarang ni cikgu ingin uh, menanyakan kamu tentang uh, simbol piawai yang bertanda. Okey, cikgu nak tanda kamu simbol piawai bertanda di antara ni saya nak pilih A ya. Okey, A. Apa nama simbol piawai untuk A? Okey, mungkin seorang murid boleh cuba untuk jawab. Jawap uh, untuk jawab A. Apa Ap A? Dia? Hmm sila kan pada murid cikgu dari SMK Sulaiman. Ya. Macam saya cuba. Okey, macam Ya. Ram kaca boleh laras. Ram eh ram kaca boleh laras. Eh. Ada pasti. Okey, salah. Salah tu. Okey, kita cuba dengan B pula. Okey, disebabkan awak salah, kita cuba dengan B. Okey, B. Ha B apa nama B ni? Simbol B ni pintu gelangsa kembar tiga. Ah, pintu gelangsa kembar tiga. Ya, senang boleh baca. Satu, dua, tiga. Pintu gelangsa kembar tiga. Betul. Okey. Okay. Ah, itulah dia. Kita hmm. punya penjelasan dari cikgu mengenai kita punya topik pada hari ini berkenaan dengan pintu dan tingkap yang sebenarnya menjadi satu butiran yang sangat penting sangat dalam penting. penghasilan bangunan. Mm -hmm. Jadi jom kita berhenti berehat seketika. Seketika teruskan bersama kami tentunya di Didik TV. KPM jangan ke mana-mana. tv kpm Didik TV yes. KPM Bersama kami di Sukses SPM 2022 di mana kita sedang belajar mengenai grafik komunikasi teknikal dan untuk segmen kali ini kita akan bawakan subtopik seterusnya berkaitan dengan aplikasi lukisan bangunan jadi cikgu jom kita teruskan. Okey baiklah okey aplikasi lukisan bangunan bermakna kita ingin melukis lukisan bangunan. Okey kita tengok langkah-langkah melukis pelan bumbung mudah. Okey yang pertama kita lihat ini adalah pandangan atas. So kita bila nak lukis, kita tengok pandangan hadapan dulu. Kita tengok jenis apa. So kita tengok itu adalah limas, bumbung limas. Bumbung limas. Jadi setiap pepenjuru itu kita perlu melukis garisan binaan 45 darjah satu demi satu. Okey macam ni. Okey. Okay, bucu kiri, kanan semua sekali ada empat bucu tu kita lengkapkan. Okey seperti ini. Kemudian kita akan hitamkan okey kita akan hitamkan garisan bumbung yang betul macam ni garisan bumbung yang betul kemudian kita buat unjuran autografik okey dan kita lukiskan pandangan sisi dengan keadaan di mana tinggi bumbung kita boleh ambil daripada atas sini iaitu perabong So ini adalah tinggi bumbung dan last kali kita tebalkan garisan membentuk bumbung limas. Okey. Okay. Baik, kita tengok gambar yang seterusnya. Kita tengok gambar ini adalah bumbung limas belanda. So limas belanda kecuramannya ada empat bahagian depan, belakang, kiri, kiri kanan. kanan. So sama juga binaan tadi, kita terlukis garisan 45 darjah pada setiap bucu. Okey macam tu. Kemudian kita tarik bahagian uh, straight ni itu tebing layar kita bawa kepada pandangan atas. Kemudian kita pekatkan uh, butiran untuk uh, bumbung limas Belanda. Di sini nampak macam bentuk huruf I, huruf I. Ini okay, macam ni. Okey. Kemudian uh, kita lukiskan unjuran 45 darjah kita bawa kepada sisi kanan dan hasilnya kita boleh lihat seperti ini dan pada sisi kanan ni bentuk dia macam huruf A. Okey, huruf A. Sebab apa? Kombinasi antara limas dan te, uh, limas dan tabin lain. Ah, okey. Okey, ini adalah langkah-langkah melukis pelan bumbung. Bila kamu dapat pelan lantai pertama sekali kamu kena decide bumbung apa yang kamu nak lukis dan tadi uh, Cikgu dah terangkan setiap bucu kita kena lukis dia punya garisan 45 darjah. Contoh yang pertama macam ni, kita tengok profil bumbung ada 1 2 3 4. Kita buat macam ni, kita buat macam ni, kita buat macam ni, buat macam ni. Okey. Okey, macam tu. Okey. Kemudian yang utama. depan ni ada lagi bumbung, itu bumbung sambungan. Kita lukis 45 darjah dekat sini, dekat sini satu dan yang ini pun dianggap bucu-bucu dalam. So kita gariskan sampai seterusnya. Oh, okey. Dan last sekali, sekali kita sambung. Okey, ini mempunyai kecerunan yang sama. Bila mempunyai kecerunan yang sama, garisan ini kita mesti padamkan. Ha, kita padamkan Dan yang terakhir sekali Kita pekatkan yang sebetul-betulnya Dekat sini Sampai sini uh -huh. Sampai sini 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 ya ha, Ini bumbung dia Ini kalau kita nak buat Bumbung limas sahaja Kalau kita nak buat uh, Tebing layar Kita pastikan Ini straight sampai ke tepi bawah Ke garisan bawah So ini tak payah lukislah Kalau kita nak buat tebing ha, Macam ni straight ha, Macam tu Ya, ha. bergantung kepada kita lah nak lukis jenis bumbung, bumbung apakah. Okey. Sama jugaklah dengan bentuk T. Keadaan kaedah yang sama, okey? Baik, yang seterusnya cikgu akan uji kefahaman awak. Okey, ni ada lengkapkan pandangan atas, pandangan hadapan dan pandangan sisi dengan melukis garisan bumbung. Okey, boleh tak awak hasilkan uh, apakah bentuk pada pandangan atas, hadapan dan sisi? Okey, silakan. Okey, kita okay. beri sedikit masa kepada Puan okay. Mulia Cikgu untuk siapkan tugasan yang siapkan. telah diberikan. Di mana mereka kena lukis cikgu ya Ya, kena lukis Bentuk-bentuk, bumbung, bentuk, bumbung. Hmm. Kita kena tengok Pandangan hadapan bentuk, apa, bentuk apa dia kena lukis Kalau di sini bentuk apa Dia kena lukis Haa. Mesti sama dengan pandangan hadapan Kena pastikan dulu Haa, Yang ya. mana satu Bumbung yang Benda macam apa? mana anda Kalau persiapkan. dia tahu ini bumbung apa Dia tahulah macam mana Rekaan dia okay. Pada pandangan atas Nanti mungkin kita boleh minta Mungkin seorang murid cikgu Okey, kita tengok ya, Seorang murid terangkan kepada kita Jawapan okay. yang telah disediakan Okey, boleh tak uh, Hafizah Tunjukkan Haa, jawapan hapilah, anda Hafizah Hafizah Angkat. Silakan. Cikgu nak tengok jawapan kamu. Baik. Oh, cantiklah. Okay. cantik. Lah. oh, cantik. Okay. Inilah lakaran karen ni. Bagus sangat. Okey, uh, untuk pandangan atas, uh, tebing layar dilukis betul. Okey, betul tu. Kita tengok ya jawapan dia memang betul. Tahniah. Betul. Okey, untuk pandangan sisi, tengok. Alright pandangan in pandang hadapan. Okay, pandangan hadapan okey betul, cuma betul juga cuma cikgu nampak garisan tu tak straight ya tapi tak apa awak oh, nanti betulkan straight macam ni je ya oh, okey ha, ada ada, ada sedikit a uh, kecacatan tapi tak apa sebab saya tahu ini adalah lakaran betul okey dan tengok sisi pandangan sisi apa kerja jawapan awak okey so sisi pun cikgu nampak betul Tahniah. betul Hafiza Terima kasih. Memang okay, cemerlang lah hari Okey, memang cemerlang. So <laughs> okay. boleh tak cikgu tengok sorang lagi? Eh, boleh Nak cikgu. Nak tengok seorang lagi. Siapa pula? Iman Amsyar. Ah, Nak tengok. Wakil terjaka kita. Ah, Iman Amsyar. Kita tengok Iman Amsyar. Okey, tengok. Okay, ke belakang sikit Iman. Okey, belakang sikit kita tengok ada perbezaan Aa, okay. lah ah, Iman Amsyar. Saya nampak di bahagian sini, Iman Amsyar melukis bumbung itu sebagai bumbung limas. Bumbung limas. Nah, limas. Aa. Sedangkan dekat sini ditunjukkan, Tebeng layar ha. betul tak ah ha, so salah dekat sini oh, okey salah dekat sikit. sini Tapi tak apa tak apa tak apa Belum tak lagi. kita belajar ha kita, kita belajar. belajar di sini betul okay. tania betul okey di pandangan hadapan awak betul dan pandangan sisi cikgu pun, pun? okey pandangan sisi cikgu nampak awak tersalah ambil dia punya garisan ini garisan perabung ini sepatutnya awak ambil di bahagian tebing layar ni awak oh. tarik dan itulah ketinggian ...bumbung di bahagian posh. Mungkin ini bahagian posh lah, ataupun uh, tempat letak kereta. Tak apa. Awak tersalah unjur, selepas so lepas ni boleh betulkan. Baik. Itulah, Cikgu. Oh, itu kan kita panggil proses belajar. Yeah. Kalau kita silap sekarang, tak apa. Jangan tak kita apa. silap ketika perperiksaan ha, akan datang. Ketika peperiksaan. Uh -huh. tak apa. Semua ini perlu diambil kira. Kita perlu tahu jenis. Betul? Kita perlu tahu macam mana nak melukis pelan di atas uh, pelan lantai... Uh -huh dan kita mesti tahu menggunakan konsep unjuran ortografik untuk menghasilkan pandangan hadapan dan pandangan sisi yang tepat. Okey, kita ada lagi cikgu pengajaran resourcesnya silakan. Okey. Baik. Ha, ah, soalan ini, lagi. Okey, ini yang soalan yang terakhir aplikasi sebenar lukisan bangunan di mana pada pelan lantai kita boleh lihat dia punya simbol-simbol piawai dinding pintu, tingkap dan se seterusnya, uh, tiang dan di sini ada ditunjukkan jadual butiran apakah yang perlu disiapkan oleh murid. Okey, kita tengok sepintas lalu jawapan. Okey, ini unjuran ortografik seperti tadi. Okey, ini keadaan pelan bumbung. Okey, so bila aplikasi sebenar pelan bumbung yang dilukis adalah garisan putus putus. Okey, garisan putus-putus. Ya, garisan putus-putus. Dan di sini ada aliran uh, longkang. Okey, baiklah. Kita akan unjurkan di sini ialah pandangan hadapan dengan melukis keempat-empat simbol. Alright. Cikgu nak tanya uh, murid. Hmm. Ya. Yeah. Okey, seorang uh, saja cikgu. Ha, satu murid-murid ha, murid. Se seorang yang bertuah. Ha, seorang hari ni. Ni. Okay. Apakah nama bumbung di kawasan ini? Okey, siapa nak jawab angkat ha. tangan sekarang ni. Abang Pak nak tengok. Okey. Siapa nak cuba? Sila angkat oh. tangan anda. Siapa Bumbung tu? Ah, ini. Bumbung Teben layar, betul. Okey. Okay. Tepat sekali. Eh, okay. tepat sekali. Tahniah, tahniah betul tu. Okey, ini adalah uh, dia punya uh, pandangan hadapan yang lengkap dengan simbol piawai pintu berensel. Okey, Kita boleh lihat dia punya satu persatu so kamu dah lukis tadi pintu berensel. So di sini kita nampak dia ensel kan, ensel kanan. Okey. So cara ambil ukuran daripada hujung ke hujung garisan. So kamu boleh lihat di sini daripada hujung ke hujung garisan. Okey. Okey cikgu. Okey. Ha, nampak tak dia punya ni ha hujung ke hujung garisan buat dia punya frame elok-elok buat garisan arrow untuk menunjukkan ini pintu berengsel kanan hmm. walaupun ditulis pintu berengsel sahaja tapi kita kena buat arrow macam ni menandakan dia berengsel kanan Ah ha. ha, okay. ini tingkat itu B tingkat ren kaca boleh laras make sure kamu lukis seperti tadi kamu lukis tadi betul so awak tempatkan di ruangan yang betul Baik kita masukkan saja semua maklumat Masukkan saja simbol-simbol yang awak pelajari itu di sini Kemudian C C ialah tingkat berengsel Masukkan dekat sini, ambil ukuran daripada hujung ke hujung, lukiskan. Bila kamu lukis ni, ikutlah perkadaran saiz yang sesuai. So, yang penting ukuran dah ada kat sini. Awak unjurkan saja dengan unjuran autografik. Okey, dan yang terakhir ialah di pintu gelasah kembang tiga. Tadi awak dah lukis, dah betul. Dan kamu tempatkan di tempat yang betul. So, sini ruangan dia dan lukislah elok. And, jangan lupa, eru. Ah, jangan lupa Aero. Ah, betul -betul, lupa. kita dapat markah penuh. InsyaAllah. Insya ya, insya Terima kasih Allah. Cikgu. Untuk ya. perangan di slot kita pada hari ini, sukses SPM 2022, kita belajar cara untuk melukis bangunan. Kita harapkan ilmu telah curahkan dapat memberi manfaat kepada semua yang menonton. InsyaAllah kalau kita, kita jumpa lagi. Dan okay. itu, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Saya Fahim Syahmi, IDD TV, KPM.